Jaya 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 Abang Marial, Choch jawab siapa main? Aisi ke fadi aji latin. Aya bang mau gitu nggak cuma cut, cuy lemer. Ya lah bang Marial, bang mau. Aya ni dia rum kebie. Aisi ni orang pando, aku aja rum kebie. Aya ni dia aja kebie. Oh, abang mau. Abang kita cem dengan kita beli apa ni? Hei kita buat buat jalan tu pun. Hei abang mana? Abang mana awak jalan ni cuit cuit ni Amir? Hei cuit ni Amir cuit jua cem. Hei nak dia cem main main dia ni cuit jua cem main. Abang mana? Abang mana? Abang Marial. Hei jalan tu dia cuit ni Amir. Aku cina juga tak pernah lagi cuma badan kawal tas. Hei dia mungkin ini, oh, helma tu andi terikat kerja condet timur. Helma andi terikat helma terikat kerja condet. Okay. Abang Marial, very good. Ayer, ayer, ayer.